sini dia bukan sahaja relevan tetapi sebenarnya semakin penting. Hmm. Apa sebab? Kalau kita tengok pertamanya koperasi sudah pembertahan di tanah air kita ni lebih daripada 100 tahun. Hmm. Yang mana gerakan koperasi telah wujud sejak tahun 1922 dan telah berkembang pesat lebih daripada satu abad. Maka ini menunjukkan koperasi bukan sekadar tren yang sementara yeah. tetapi satu model ekonomi yang tahan diuji masa. Hmm maka dia sangat relevan dan sangat sesuai. Yang kedua, koperasi hari ini dia bukan kecil lagi. Koperasi hari ini dia dah menjadi kuasa ekonomi besar kepada negara. Hmm. Kuasa Koperasi ini semakin banyak kerana koperasi sudah semakin moden. Koperasi bukan macam zaman dulu kalau kita sekolah dulu koperasi sekolah jual rencana, jual buku tidak. Yeah. Koperasi sekarang ni dah bukan kedai runcit, dobi, kawas tak ada dah. Dia dah mula bermain e-dagang, hmm. dia dah mula terlibat dalam fintech, pembayaran digital, perkhidmatan hmm. moden, bahkan ada koperasi yang buat universiti. Sebab itu berdasarkan data rasmi ada 16284 Koperasi berdaftar, kita ada 7.2 juta ahli, mana lebih 1.5 daripada rakyat Malaysia adalah ahli koperasi dan pengumpulan model share dan juga yuran 18.3 bilion, jumlah asetnya 173.3 bilion, mm -hmm. perolehan tahunannya 68.1 bilion mm -hmm. dan ini melepasi sasaran 2025 oleh pihak Kuskop. Puskop mm. letakkan sasaran 60 bilion. Dah lebih dah sekarang. Yeah. Ini angka bukan kecil tuan-tuan. Ini angka gergasi. Mana mungkin koperasi ini kita kata benda ketinggalan, old school. Sedangkan nilai ekonominya saja menilai 173 bilion. Mm -mm. Kita yang pertama yang berbahagia, Datuk Dr. Badlishah bin Aludin, Timbalan Mufti Negeri Pahang. Assalamualaikum Datuk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Datuk masih lagi terlibat aktif dengan uh, koperasi di Pahang? Alhamdulillah, saya masih lagi ahli lembaga koperasi untuk koperasi pegawai-pegawai masjid Negeri Pahang. Hmm. Kalau saya tengok statistik yang yeah. terkini yang diberikan oleh Angkasa sekarang ni. Uh, ada 715 buah koperasi hmm. di masing-masing di seluruh Malaysia. Yeah. Jadi tapi di antara jumlah tersebut Pahang paling tinggi 115. Apa rahsia orang-orang Pahang ini Datuk minat koperasi? Pertama sekali Pahang memang paling tinggi 115 koperasi masjid dan untuk tahun 2025 saja 57 koperasi masjid berjaya diwujudkan. Hmm. Ini semua bermula daripada titah kepada Duli Tuanku sendiri yang begitu berminat Agar setiap masjid-masjid ni memiliki sebuah koperasi. Terima kasih kepada Angkasa banyak membantu. Tahniah Angkasa, tahniah Negeri Pahang. Ya. Yeah. Tuan Dato Dr Badlishah. Yeah. Pada pandangan Datuk, adakah kompetensi ataupun koperasi kita ini mampu untuk bersaing yeah. uh, dan relevan dalam dunia ekonomi uh, yang moden yang penuh dengan cabaran? Adakah Datuk berpandangan koperasi ini akan terus berdaya saing? Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Terima kasih sahabat saya Al-Fadli Tuan Haji Zakaria Osman selaku moderator forum. Rakan-rakan bercerawara pada malam ini, datuk Malay Ali, Malay Ahmad dan Al-Fadli Ustaz Dr. Muhammad Hafiz bin Muhammad Hanifah. Selepas yang diraihkan para kooperator. Para penonton, sama ada di tanah air, di Singapura, Brunei, Darussalam, di mana saja, moga-moga berbahagia sekian. Saya ingin jawab, kooperasi ini dia bukan sahaja relevan, tetapi sebenarnya semakin penting. Hmm. Apa sebab? Kalau kita tengok, pertamanya, kooperasi sudah pembertahan di tanah air kita ini lebih daripada 100 tahun. Hmm. Yang mana gerakan kooperasi telah wujud sejak tahun 1922 dan telah berkembang pesat lebih daripada satu abad. Maka ini menunjukkan koperasi bukan sekadar trend yang sementara yeah. tetapi satu model ekonomi yang tahan diuji masa. Hmm. Maka dia sangat relevan dan sangat sesuai. Yang kedua, koperasi hari ini dia bukan kecil lagi. Koperasi hari ini dia dah menjadi kuasa ekonomi besar kepada negara. Hmm. Kuasa Koperasi ini semakin banyak kerana koperasi sudah semakin moden. Koperasi bukan macam zaman dulu kalau kita sekolah dulu koperasi sekolah jual lencana, jual buku tidak. Yeah. Koperasi sekarang ni dah bukan kedai runcit, dobi, kawas tak ada dah. Dia dah mula bermain e-dagang, hmm. dia dah mula terlibat dalam fintech, pembayaran digital, perkhidmatan hmm. moden, bahkan ada koperasi yang buat universiti. Sebab itu berdasarkan data rasmi ada 16284 Koperasi berdaftar kita ada 7.2 juta ahli mana lebih 1.5 daripada rakyat Malaysia adalah ahli koperasi dan pengumpulan model share dan juga yuran 18.3 bilion jumlah asetnya 173.3 bilion perolehan tahunannya 68.1 bilion dan ini melepasi sasaran 2025 oleh pihak Kuskop. Uskop hmm. letakkan sasaran 60 bilion. Dah lebih dah sekarang. Yeah. Ini angka bukan kecil tuan-tuan. Ini angka gergasi. Mana mungkin koperasi ini kita kata benda ketinggalan, old school. Sedangkan nilai ekonominya saja menilai 173 bilion. Hmm -mm. Hampir sama besar dengan seluruh ekonomi industri halal. Kalau kita tengok industri halal... Forknya pharma, kosmetik, logistik antara 150 hingga 180 bilion. Hmm. Artinya koperasi bermain dalam liga yang sama. Itu yang kedua. Hmm. Yang ketiga dalam ekonomi yang penuh dengan tekanan, saya sangat yakin koperasi ini dia menjadi penyelamat rakyat pertama kita tengok apabila ekonomi sekarang ini dicengkam oleh monopoli syarikat besar misalnya hmm. ataupun kos sara hidup yang semakin naik maka dalam keadaan begini koperasi dia ada kelebihan berbanding dengan sistem yang lain hmm. sebab dia adalah pemilikan bersama dia bukan dimiliki oleh segelintir pihak kemudian harga dan perkhidmatannya lebih adil dan keuntungannya akan pusing balik kepada ahli. Sebab itu saya sangat yakin koperasi tetap mampu untuk menjana ekonomi ya. khususnya hmm. di kalangan orang yang bawahan ini insyaallah. Hmm. Fakta dan hujah yang dikemukakan oleh Datuk Dr Badlishah itu tadi uh, sangat relevan kerana berdasarkan fakta yang dikongsikan oleh Angkasa hampir 50000 uh, masyarakat umat Islam atau bahkan bu bukan Islam juga uh, menganggotai uh, koperasi masjid di seluruh Malaysia. Saya nak tanya Timbalan Mufti Pahang, Datuk yeah. Datuk Bad. Yeah. Uh, adakah ini merupakan satu stigma yeah. uh, yang mengatakan bahawa orang-orang agama apabila yeah. buat bisnes ini uh, dia mulalah nak berebut jawatan itu nak Uh, fitnah sana nak fitnah sini nak uh, adu domba isu tak be urus ni eh, ya. di kalangan orang-orang agama hmm. dalam menguruskan bisnes ini adakah betul atau dia sekadar stigma saja ada tu ya terima kasih tamanya memang mana-mana masjid yang kita kempen lah untuk hmm. nak buat koperasi ni hmm. antara sebab keberatan mereka nak wujudkan koperasi ini kerana masalah tata kelola lah. Hmm. Sebab orang beranggapan bila buat koperasi saja dia risau duit tak diurus dengan betul dia risau ada berlaku ketirisan ada yang bimbang nanti jadi projek geng-geng tertentu saja ada yang takut laporan nanti tidak begitu telus ini antara kekangan-kekangan dan cabaran kita nak buat kooperasi masjid tapi kegusaran masyarakat ini kadang-kadang ada asasnya tetapi kita kena tunjukkan kejayaan macam tadi walaupun Dr Hafiz menyebut Selangor ada 58 yang aktif tapi kita di Pahang 11 koperasi yang ada itu disenaraikan antara 100 terbaik di Malaysia masya-Allah 100 terbaik di Malaysia Dan alhamdulillah koperasi kita saja menyumbang zakat 5.3 juta. Masya-Allah. Saya tak pasti di Selangor berapa sumbangan zakat ni. <laughs> Tapi balik kepada tadi, kegusaran masyarakat ni kadang-kadang ada asasnya sebab kalau kita tengok dalam tempoh 5 tahun ini, SPRM memang ada buka kertas siasatan dan ada tangkapan yang membabitkan koperasi, tetapi bukan koperasi masjid. Sebab itu kalau kita lihat angkalah dek jadi angka alhamdulillah peratusan penyelewengan dalam koperasi ni sebenarnya kita boleh katakan masih rendah lagi daripada ribuan koperasi yang ada di seluruh negara dalam lima tahun kebelakangan ini kes yang disiasat oleh SPRM hanya 356 kes saja, koperasi saja. Maknanya faham mudah, lebih daripada 98% koperasi di negara kita tak terlibat pun dengan apa-apa masalah tata kelola ataupun berlaku sebarang penyelewengan. Jadi ini nak menunjukkan majoriti daripada koperasi di Malaysia ini adalah bersih, jujur dan diurus oleh orang-orang terbaik, oleh orang-orang yang amanah yang dipilih oleh kita sendiri. Namun malam ni kita bukanlah nak terlalu selesa Angka yang rendah ini bukan take untuk kita nak rasa selesa Sebab korporasi ni dia melibatkan duit orang ramai Duit karya, duit umat Bila bercerita tentang amanah Satu kes pun sudah kira boleh mencalarkan maruah kita umat Islam Sebab itu kalau kita nak kira kiraan mudahlah. Hmm. SPM kalau nak buat kiraan setiap 46 koperasi ada satu akan masuk sasatan. Hmm. Maknanya kita masih lagi bagus. Tetapi benda ni sebab melibatkan koperasi apatah lagi koperasi masjid kita akan rasa malu kepada orang-orang bukan Islam sebab masjid sepatutnya jadi tempat amanah. Jadi walaupun jumlah kecil, risikonya tetap ada. Sebab itu saya selalu tekankan kita bersyukur dengan peratusan kita yang rendah dari segi salah tata kelola ini. Hmm. Tetapi kita sama sekali jangan selesa. Sebab selesa adalah musuh kepada integriti dan integriti ini bukan dibina kerana semua orang buat baik Tetapi integriti ini dibina supaya satu orang yang buat tak baik tidak merosakkan nama kita semua hmm. Sebab itu dalam hal ini kita merakamkan tahniah ucap lah kepada pihak angkasa hmm. Selain daripada kewujudan unit integriti angkasa sejak 2016 lagi kita lihat angkasa begitu serius sekali ada MOU yang telah dibuat antara pihak angkasa dengan SPRM mm -hmm. pelaksanaan ikrar bebas rasuah ataupun IBR mm -hmm. ada latihan pegawai integriti bertauliah CIO ada juga kempen kesedaran dan pendidikan anti rasuah mm -hmm. jadi kepada semua kooperator kooperasi kita mesti jadi contoh selagi kita jaga amanah telus audit dan buat secara terbuka selagi itulah masyarakat akan percaya kepada kita dan bila koperasi menjadi tempat paling orang percaya hmm. insyaallah ekonomi umat Islam akan berkembang dengan penuh barakah insyaallah Ya, itulah tadi uh, yang kita bincangkan adalah uh, institusi koperasi masjid kariah ini bukanlah uh, semata-mata untuk ekonomi tetapi yang lebih besar daripada itu adalah bagaimana kita nak meninggikan syiar Islam dan juga memastikan imej dan personaliti umat Islam itu adalah yang terbaik al-islamu ya'lu wala yu'la alaih Islam itu adalah satu agama yang paling tinggi dan tidak agama lain yang lebih tinggi daripadanya uh, saya nak minta Dato' Bat sambung sedikit yeah. tentang apa yang diperkatakan sebentar tadi bahawa koperasi bukan semata-mata ekonomi semata-mata tetapi yang lebih besar daripada itu adalah untuk kita memastikan impak jangka panjang daripada koperasi ini adalah untuk memastikan syiar Islam itu dapat diperkukuhkan apa yeah. pandangan Datuk? Ya, yeah, saya bersetuju. Sebab bila kita bercara tentang koperasi masjid, kita bukannya sedang bercakap pasal kedai runcit, semata-mata mm -hmm. ataupun nak bincang tentang koperasi yang buat bagi loan ataupun pasal dividen semata-mata. Okay. Kita bercakap bila koperasi masjid ni masa depan ummah itu sendiri. Sebab apa? Yang pertama sekali, korporasi masjid ni dia hifzuddin. Dia sebenarnya dia, cara dia tak sedar, dia sedang menjaga agama. Kerana bila ekonomi masjid kita kuat, banyak program boleh dilaksanakan. Kelas-kelas hmm. agama boleh berjalan dengan lancar dan lebih teratur lagi. Penceramah-penceramah dari Sabah boleh panggil, dari Sarawak boleh panggil. Kita, ekonomi kita bagus. Mm -hmm. Tapi kalau ekonomi ni macam mana? <laughs> nak panggil orang daerah seberah pun kita segan nak panggil. <laughs> dan imam kita tak adalah mengharap jahat. Bayar 800 lebih, kita sendiri boleh bayar. Tak ada nak berebut. <laughs> Guru, Bilal, sebab masjid tu kuat ekonominya. Program-program bantu B40. ya? Yang ni ada? Ada. <laughs> semua ada. Kita boleh bantu B40, ibu tunggal, janda-janda yang terbiar. Ini semua boleh dibantu. Sebab itu ekonomi yang stabil, dia menjamin agama dipelihara. Tetapi kita kena mantapkan ekonomi masjid. Bagaimana caranya? Mewujudkan korporasi masjid. Itu yang pertama, hibzuddin. Yang kedua, hibzunafs. Hibzunafs ini menjaga nyawa. Nak menjaga kebajikan. Bila ada kooperasi masjid, kita boleh bantu ahli karyah kita yang susah. Kita boleh sediakan dana-dana kecemasan. Tak perlu nak menanti yang berhormat datang ya. apa semua. Kita boleh sokong kepada warga emas, ibu tunggal, pelajar yang memerlukan. Ini semua fadu kipayah tugas masyarakat tugas masyarakat membantu sama sendiri. Sebab itu kalau kita ada kooperasi ini percayalah kita tak perlu tegeh-geh menunggu orang luar membantu kita. Hmm. Kita boleh bantu diri kita sendiri. Karyah jaga karyah dia sendiri. Itu yang kedua. Yang ketiga dari sini, hifzul akal, menjaga akal dan juga ilmu. Hmm. Apabila kooperasi masjid itu bagus, dia boleh buat banyak kelas-kelas bukan sekadar kelas pengajian agama, hmm. kelas TVET misalnya, khusus ya. kemahiran, hmm. kelas kewangan, latihan bisnes kecil, latihan-latihan untuk remaja, belia dan macam-macam lagi jadi anak-anak karya ini, bukan sekadar kita latih mereka membesar dengan belajar ibadat, belajar semayam belajar doa, tapi juga membesar dengan ilmu, ya. dengan kemahiran dan ini boleh dijana oleh masjid yang memiliki ekonomi yang bagus, itu yang hmm. ketiga, yang keempat hifzul mal, kita menjaga harta dengan koperasi masjid yang sihat, kita boleh elakkan orang kampung daripada masuk skim cepat kaya misalnya. Tak payah baik dia join dengan koperasi masjid saja, hmm. boleh beri ruang pelaburan yang halal pula kepada rakan-rakan kita dalam duduk dalam kampung kita. Hmm. Kita boleh bina aset komuniti yang lebih bagus lagi dengan kedainya, dengan tanahnya, hmm. peniagaan-peniagaan kecil. Sebab itu kita bila bina aset itu dalam kawasan masjid kita, hmm. maka kekayaan itu akan kembali juga kepada kita. Tak perlu yeah. kita hunsing lagi. Yeah. Dan yang kelima, hifzun nasal. Hmm. Menjaga keluarga dan generasi. Hmm. Apabila ekonomi masjid itu stabil, anak-anak boleh diberi derma siswa, bantuan hmm. pendidikan, tiket kapal terbang, belajar ke Mesir, ke mana-mana. Hmm. Keluarga susah, tak ada lagi yang terbiar. suasana kampung akan menjadi aman. Sebab yeah. itu, Koperasi masjid ini dia mm. bukan sekadar koperasi meniaga kedai runcit jual rencana sekolah tidak. Dia adalah masa depan rumah... dan mm -hmm. kampung kita ...insyaAllah... Mm -hmm. so, kita ingin uh, mohon uh, kesimpulan yang mungkin Datuk Bad dalam tempoh satu minit apakah yang dapat kita simpulkan uh, tentang ilmu setinggi angkasa Datuk? Uh, Muslimin muslimat sekalian, kepada seluruh para pimpinan masjid kita kena usahakan sampai jadilah ...penumbuhan koperasi khususnya di masjid kita Amin. sebab dulu masjid ni orang kenal sebagai kedai runcit saja tapi sekarang tidak masjid sekarang dah jadi pemilik ladang sawit ladang udang ada dobi asnafnya ada pengedar kurma nasional pun ada jadi sekarang ni pula negara kita sedang menjadi peneraju dunia lah Global leader dalam model koperasi masjid Alhamdulillah sekarang kita ada 11 koperasi masjid di Filipina tiga yang sedang dirancang di Vietnam tahun 2026 akan mula dan ada tiga telah pun ditubuhkan di Kemboja dan kita berikan kredit kepada pihak angkasa kerana pencapaian antarabangsa ini takkan berlaku tanpa kepimpinan, jaringan dan usaha langsung daripada pihak angkasa. Apa tanda parang candung kalau ditebas kuat besinya? Apa tanda umat beruntung? Kerja sama-sama kuat pula koperasinya. Wahai saudara dengarlah amanah. Kerja sama-sama jangan dilengah agar hidup mendapat barakah, dunia akhirat mendapat paedah. Wahai saudara, ingatlah diri. Hidup jangan bernafsu nafsi. Kerja sama-sama jangan jauhi supaya tidak menyesal nanti. Batang maja bercabang rendah, buahnya lebat menghujung dahan. Koperasi masjid melatangkan tuah, maruah terangkat, hidup pun nyaman. Ingat, rezeki yang dicari seorang hanya boleh menyara hidup. Tetapi rezeki yang dibina bersama-sama boleh menyara masa depan. Wallahu a'lam.